Baik Jawapan daripada Ustaz Engku, kena ada enforcement sama ada dari sudut syariah Kerana daripada sudut syariah, kita dilihat tidak dapat menyekat um, penyebaran melalui media sosial Tetapi mungkin melalui sivil, melalui seksyen 298A Kanun Kesesaan Iaitu atas alasan agama yang boleh menyebabkan suasana tidak harmoni, perpecahan atau pemusuhan benci membenci atau niat atau memudaratkan pemeliharaan keadaan harmoni. Jadi section ini jarang digunakan untuk menyekat Wahabi sama ada di media sosial ataupun uh, secara fizikal. Jadi silakan ustaz untuk soalan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kerana bagi peluang saya bertanya akhirnya alhamdulillah. Uh, yang pertama uh, susulan daripada jawapan Al-Fadhil Sainku sebentar tadi iaitu saya mencadangkan Uh, berdasarkan kaedah hukum hakim yarfa'ul khilaf uh, untuk jabatan mufti negeri Perak mengeluarkan uh, Ini ni cadangan saya jelah uh, mengeluarkan uh, lupa nak memperkenalkan diri nama Muhammad Ujahid bin Ayar Haji Mufadil daripada hayat ah, uh, ulama negeri Perak berdasarkan kaedah tu tadi saya mencadangkan supaya keluarkan fatwa bahawa negeri Perak membenarkan tawasul dan juga istighasah itu cadangan yang pertama yang keduanya uh, persoalan tentang uh, adakah di sana wujud Uh, tahap ataupun orang panggil apa nama uh, tahap ke wahhabian tersebut. Ha, contohnya macam yang kita dengar tadi ada yang wahabi baru na'ab, yang keduanya ada Daish. Ha, dan begitu juga kalau kita lihat di Saudi, adakah kita nak kata Saudi ni pun kerajaan wahabi sebab di Saudi tak ada Daish. Wallahu alam saya tak tahu kalau saya saya, saya salah betulkan. Eh uh, ataupun adakah kita boleh katakan mereka ni sebenarnya sebakul ha, ataupun setaraf Uh, lepas tu juga adakah di sana mereka ni ada movement khususnya di Malaysia dan apakah platform dan kalau kita katakan uh, Perlis itu sebagai tempat wahabi so macam mana kita nak kaitkan dengan Khawarij sebab mereka itu di bawah istana negeri Perlis itu soalan yang pertama soalan yang kedua uh, adakah wujud uh, risiko ni saya bertanya sahaja adakah wujud uh, risiko uh, di sana culture di kalangan orang Islam untuk Menolak wahabi secara ekstrim Adakah wujud risiko begitu Khususnya dari kalangan orang awam yang macam-macam jenis kan Jadi adakah sesuai juga cadangan Supaya kita nak membenteras gerakan mereka ini Fahaman mereka ini dengan Kita bawa naratif supaya kita suruh mereka Supaya bersederhana Sebab kita kenal mereka ni agak syadid So kita bawa mereka ini Supaya kita bawa supaya sederhana seperti mana dialog secara ilmiah itu memang sesuai sangatlah itu uh, Sebab apa? Antara yang saya risaukan adalah ia mengheret kepada uh, long Ataupun seperti mana yang dirangka oleh Amerika dalam brand corporation Yang bertajuk Unfolding the Future of Longwa. War uh, Cadangan uh, yang ketiga adalah cadangan uh, Supaya banyakkan kelas tauhid uh, Sebab saya dapati kelas tauhid agak kurang Ramai orang memilih untuk mengajar tasawuf dan juga mengajar solat Jadi banyakkan kelas tauhid Aa, bukan uh, uh, sebab apa Sebab sekarang ni kita bukan hanya sekadar berhadapan dengan uh, gerakan wahabi Tapi kita berlawan dengan perkara-perkara uh, lain Gerakan lain yang turut bercanggah dengan akidah al-sunnah wal-jamaah Contoh gerakan sekularism uh, Dan juga yang baru ni teori evolusi yang disebut oleh Dr. Azni semalam Dan juga anarkizm Anarkizm ni pada saya dia lebih rapat dengan khawarij dalam isu sekarang ni Wallahu ta'ala alam Assalamualaikum warahmatullahi Silakan Al-Fadhi Ustaz Engku untuk menjawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berkaitan dengan cadangan ya, dikeluarkan fatwa khusus ya, membenarkan amalan uh, tawasul dan juga istighathah ya. Uh, saya secara peribadi saya bersetuju ya perkara-perkara yang menimbulkan apa uh, kekeliruan disebabkan uh, wahabi menyerang katakan syirik bila ada fatwa senang berarti kalau dia masih uh, meneruskan berarti dia boleh di dakwa kerana uh, melawan uh, fatwa. Jadi saya bersetujulah bukan isu itu saja mana-mana isu yang didapati uh, menimbulkan kekeliruan dan belum ada fatwa maka uh, elok dikeluarkan fatwa. Kemudian uh, yang kedua berkaitan dengan uh, tahap Wahabi ya uh, Wahabi baru nak Wahabi yang sampai peringkat dah bom orang memang kita sedia maklum, kesesatan itu dia bukan satu level dia satu spektrum, sebab itu kita kata syiah sendiri, jelas saya kadang-kadang orang tanya, Ustaz kenapa asyik cerita wahabi bila nak cerita kesesatan syiah, ada beberapa kali saya bentangkan tentang kesesatan syiah, cuma beza dia adalah, kesesatan syiah itu biasanya orang tahu ramai orang sudah jelas Berbeza dengan wahabi, kadang-kadang ustaz sendiri tak jelas. Bahawa wahabi itu ada problem. Uh, ustaz sendiri. Jadi sebab itu kita tekankan yang itu. Ya, tapi kalau dari segi kesesatan, of course syiah jauh lebih sesat. Itu pun masih spektrum. Ada syiah yang sesat, yang kita kata secara umum kita tidak mengkafirkan syiah. Tapi memang ada syiah yang sampai ke peringkat sudah keluar daripada usul ad-din yang bagi kiai uh, hidayat sebut semalam maknanya dia akan jadi kafir misalnya dia menolak Al-Quran atau dia menohankan Sidina Ali jadi memang spektrum, saya lihat Wahabi pun begitu jadi bila kita kata orang itu Wahabi, tidak semestinya dia 100% Wahabi ya, kalau Kiai Idrus pernah sebut ada Wahabi yang yang murni ya, yang yang tidak ada, yang memang pekat ya. ada ada bersamaan dengan Wahabi tapi dalam masa yang lain pendirian dia ada persamaan dengan liberal pula ha, ada juga orang macam itu ya. jadi memang tidak satu level jadi kita, bahkan saya baru ni dengar nasihat daripada ulama' Al-Azhar dia kata, jangan layan uh, wahabi awam ni macam kita layan wahabi yang educated, kerana kadang-kadang yang wahabi awam tu, dia pun tak tahu dia wahabi dia rasa tertarik oh betul lah, pegang hadis suhaib dia tak perasan di sebalik slogan pegang hadis sahih tu Uh, memperlekehkan hadis doa dan sebagainya. Jadi tak sama. Saya setuju ya. Wahabi dia tak sama level. Setiap level tu ada layanan yang sesuai. Eh? Kemudian uh, isu perlis ya. Menarik isu perlis ni sebab uh, pertama uh, saya dah dua kali ya dialog di Perlis. Uh, kali yang kedua tu tentang isu Wahabi. Uh, persoalannya Wahabi ni ahli sunnah wal jamaah ataupun uh, aliran sesat jadi saya mewakili ARG kami mengambil pendirian wahba, wahabi adalah aliran sesat kuips uh, diwakili oleh Ustaz Salman Ali berpendirian bahawa wahabi adalah aliran ahli sunnah wa jamaah tapi yang saya rasa lucu adalah dalam keadaan mereka berpendirian demikian uh, penutup dalam majlis itu dia kata yang paling penting dari dialog ini adalah pelis bukan wahabi jadi saya macam confused uh, kalau wahabi ahli sunnah wa jamaah apa yang bagi benar kamu nak kata kamu bukan wahabi? Kalau saya seronok misalnya saya kata ah, kami bukan wahabi, faham sebab saya berpendirian wahabi tersesat. Jadi kita lega lah kita bukan wahabi. Kamu berpendirian wahabi alisunah sunnah wa jamaah. Kenapa kamu lega sangat kamu bukan wahabi? Contoh ya, dalam dialog tu mereka bertanya. Mereka tunjuk slide uh, titah uh, Yang Maha Mulia Raja Perlis bahawa Perlis tidak mengamalkan ajaran wahabi tetapi alisunah sunnah wa jamaah. Mereka tanya, Ustaz engkau setuju atau tidak? Saya kata, ya saya setuju lah, Alhamdulillah. Lepas tu mereka tepuk tangan. Saya rasa mereka tak faham. Saya setuju sebab kenyataan Julia Maha Mulia itu pertama sesuai dengan undang-undang negeri Perlis. Saya pernah baca, jelas dia sebut Perlis mengamalkan aliran Ahli Sunnah Wajah Jamaah. Pertama. Yang kedua, kenyataan itu menunjukkan bahawa pendirian kami betul. Kalau Wahabi Ahli Sunnah Wajah Jamaah, raje tak perlu keluarkan kenyataan perlis amalkan alisunah wal Jamaah bukan Wahabi <laughs> bila keluar kenyataan macam itu bermakna ya, Wahabi bukan alisunah wal Jamaah sebab itu perlu ditekankan kami mengamalkan alisunah wal Jamaah tapi bukan Wahabi jadi bagi saya tak penting perlis Wahabi tak Wahabi sebab perlis tu satu negeri bila negeri uh, ramai macam-macam orang ada saya percaya ada yang berpahaman Wahabi ada yang alisunah, ada yang Syiah bahkan di perlis dan lebih luas lagi ada yang Buddha, ada yang Hindu. Jadi saya tak fikir perlu nak bincang pelis Wahabi atau tidak. Tapi orang-orang yang ada fahamannya tak betul Wahabi ke Syiah ke, kita perlu terangkan kebatilan dia. Baik, isu Khawarij. Uh, khawarij ni dia ada ciri-ciri. Ciri yang paling utama adalah dia mengkafirkan orang yang berbeza pandangan dengan dia. Uh, dalam kitab uh, Radul Muhtar, ala duril al mukhtar al imam Muhammad Amin ibn Abidin rahimahullah ta'ala menjelaskan bahawa mengkafirkan sahabat Nabi bukan syarat jadi khawarij itu hanya nak cerita khawarij zaman sahabat wa illa fayakfi fihim memadailah khawarij itu iaitu mereka itu iktiqaduhum kufroman uh, yukhalifuhum beriktiqad orang yang berbeza dengan mereka itu kafir jadi ciri khawarij itu ada walaupun tidak secara direct misalnya dalam isu selawat syifa ya selawat syifa diamalkan oleh ramai umat Islam tapi mereka kata syirik walaupun tidak di, di individu kan berarti secara tidak langsung yang mengamalkan tu musyrikun kenapa kerana kata dia mengatakan nabi syifa tu syirik sebab yang menyembuhkan penyakit adalah Allah ini gagal faham Nabi SAW sendiri bersabda dalam hadis yang sahih Al-habatu -al Sauda syifa'un Di kulida adakah habatu sawda bukan makhluk Dia tidak faham nisbah syifa kepada makhluk sababiyah Nisbah syifa kepada Allah hakikiyah Jadi ciri khawarij itu tetap ada pada uh, wahabi Lebih-lebih lagi wahabi yang awal dahulu Memang mereka sampai ke peringkat membunuh umat Islam Dan menghalalkan merampas harta mereka Kemudian naratif bersederhana memang ahli sunnah jamaah itulah yang yang moderate saya berhati masalahnya sekarang mereka menggambarkan kita ahli sunnah bila kita bangkit mempertahankan kita tergulu jadi ada yang istilah ni panggil acah-acah wasati Haa, kira wahabi pun ok Haa, sama je lah apa tu tahid sebab puluh, tahid tiga sama je, sama-sama nak kenal Allah Ta'ala belaka, tak payah balah lah jadi nampak tu macam damai tapi dia menutup api dalam sekam tu. Jadi kesederhanaan tu adalah milik ahli sunnah wa jamaah. Seimbang antara akli dan nakli, seimbang tidak takfiri, seimbang itu ini, itu ahli sunnah wa jamaah. Tapi kalau ada orang dia kata asyairah pun okey, wahabi pun okey, bagi saya itu bukan uh, kesederhanaan. Akhirnya dia akan memenangkan wahabi. Ya, yang cah-cah wasati ini biasa menguntungkan wahabi. Kemudian yang terakhir, banyakkan kelas tauhid saya setuju cuma uh, saya lebih terfikir penting ada at tajdid fi tadrisi tauhid memperbaharui cara mengajar tauhid tu kerana kalau kita masih terikat dengan bahasa lama orang jadi mental block Tanpa tambah kalau pergi pada suluhi qadim tanjizi hadis kalau boleh dipermudahkan contoh dia dan kita bezakan ini faduain ini fadu kifayah, kalau kamu tahu bagus, tak tahu pun mas sudah lepas fadu ain. Jadi masyarakat tu mudah faham Allah